umpamanya kalau saya ambil laporan Ketua di Negara 2019 Siri 1 yang kita bentangkan di Parlimen pada bulan November 2020 tahun lepas, kita dapati bahawa kita buat 15 laporan sebenarnya, kalau audit prestasi 15 laporan, dan keseluruhan projek atau keseluruhan nilai yang kita laporkan itu, yang kita buat auditan adalah 15.7 bilion untuk ke 15 laporan tersebut, nilai keseluruhan. Dan kita dapati bahawa terdapat pembaziran dan ketirisan bernilai 978 juta, hampir 1 juta, hampir 1 bilion lah. Iaitu kalau kita tengok peratusnya dari 2.6% sahaja dari segi nilai apa ni, nilai keseluruhan projek tersebut. Sebab audit ni kita buat penganditan pun berasaskan sampel, ya, kita tak dapat buat semua, ya, walaupun kita buat audit keseluruhan tu, tapi masih berasas sampel. Still, walaupun nampak kecil, 6.2% pada jumlah keseluruhan 15 bilion tu, hanya 978 juta, 1 bilion lah, kita kata hampir 1 bilion, 6.2, masih kecil lagi, ya. Tetapi nilai absolut atau nilai penuhnya hampir 1 bilion tu besar, secara relatifnya besar. Dan kalau kita audit semua, tak ambil sampel saja, kemungkinan juga lagi besar, kemungkinan, ya.